Hai, anda bersama kami lagi di Amans. Jadi di hadapan anda sekarang ini adalah merupakan peranti daripada Samsung, iaitu Samsung Galaxy S10 Plus, yang mana kami telah pun memuat turun kemaskini terbaru iaitu One UI 2.0. Sebenarnya One UI 1.0 masih lagi baru, kalau diikutkan masih lagi boleh dikatakan jangka masa setahun untuk anda gunakan. Tetapi Samsung nampak gayanya telah menerima ataupun menemui cara untuk memperbaiki lagi apa yang boleh dikatakan tidak begitu bagus pada One UI 1.0 dan kini terdapat pada 2.0. Jadi, jika anda lihat, tidak mungkin tidak banyak perubahan kerana ini adalah latest iteration daripada mereka. Namun, terdapat sedikit perubahan yang telah diletakkan yang mana kami akan tunjukkan kepada anda menerusi video ini. Baiklah, yang pertama sekali anda akan dapat lihat adalah di bahagian notification center ataupun quick setting ini, anda dapat lihat jam di bahagian atas telah pun diketepikan dan juga dikecilkan, yang mana sebelum ini meletakkan di bahagian tengah, dan dengan pengecilan font ataupun jam ini akan membolehkan quick setting dapat diletakkan dengan lebih banyak seperti yang anda lihat di sini. Kemudian oleh kerana peranti ini tidak mempunyai sebarang SIM card, jadi kami tidak dapat tunjukkan yang mana jika anda menerima panggilan. Menyenangkan anda apabila anda sedang membuat kerja dan menerima panggilan tersebut, anda boleh menolak panggilan itu dengan hanya menetap menekan butang reject. Seterusnya adalah fungsi yang ada pada always on display. Jadi jika anda pergi kepada setting dan pilih lock screen, terdapat always on display, kemudian pergi kepada clock style dan anda dapat lihat di sini Samsung telah menambah satu style yang baru, iaitu stack untuk masa setiap negara yang anda pergi, lebih mudah dan juga lebih kemas berbanding sebelumnya yang hanya meletakkan always on display itu di bahagian tengah dan boleh dikatakan mengganggu ruang apabila anda sedang melihat jam dan sebagainya. Di sini juga jika anda perhatikan, terdapat satu logo untuk anda menyakuci peranti. Ini kerana Samsung telah meletakkan satu fungsi yang mana logo ataupun animation ini sentiasa kekal pada always on display, kerana kami juga ada sedikit masalah untuk menyakuci peranti apabila tidak dapat melihat langsung animation fingerprint ini. Jadi Samsung telah menambahkan, menetapkan yang mana ini tidak akan padam pada setting yang mana anda perlu aktifkan secara manual. Jika anda selalu menggunakan reverse wireless charging yang ada pada Samsung Galaxy S10 sebelum ini pada One UI 1.0, anda mungkin menghadapi sedikit masalah untuk menjangkakan berapa jangkaan bateri anda apabila anda mengecas jam tangan pintar ataupun Galaxy Buds. Jadi di sini Samsung telah meletakkan boleh dikatakan power cut untuk menghadkan apabila bateri telefon pintar anda berada di percentage yang tertentu. Contohnya di sini, battery limit, anda boleh mengubah jika anda mahukan power share ini dimatikan apabila mencapai sesuatu limit bateri tersebut. Contoh di sini paling kurang adalah 90% sehinggalah 30%, supaya anda masih boleh gunakan peranti anda apabila sudah mengecas jam tangan pintar ataupun Galaxy Buds. Seterusnya adalah jika anda perhatikan, kami gunakan gesture di bahagian bawah ini, tidak seperti Samsung yang sebelumnya atau Samsung One UI 1.0 yang mana kali ini Samsung telah mengubah kepada pixel punya style gesture. Jadi anda dapat lihat ini mempunyai satu bar straight di bahagian bawah sama seperti Google Pixel 4 XL. Kemudian fungsinya juga sama, yang mana anda akan swipe ke atas untuk pergi ke home ataupun multitask. Untuk beralih aplikasi anda perlu hanya menata seperti ini, dan untuk back dan sebagainya anda hanya perlu menata daripada kiri ataupun kanan untuk kembali ke menu sebelumnya. Samsung telah meletakkan satu gesture baru untuk mengecilkan skrin apabila anda ingin gunakannya dalam mode one hand mode dan sebagainya. Jadi untuk itu, untuk aktifkannya anda hanya perlu swipe ke bawah ataupun tata ke bawah, dan ini akan terus beralih kepada one hand mode jika anda lihat di sini. Dan untuk beralih daripada kiri ke kanan akan terdapat satu anak panah untuk anda lakukan perkara seperti ini. Yang mana jika anda perhatikan juga, ini lebih kurang sama seperti apa yang Apple tawarkan pada peranti mereka dengan hanya menata pada bahagian bawah seperti ini. Bergerak ke bahagian seterusnya yang mana kita akan beralih kepada tetapan, terdapat dua perubahan yang telah dilakukan oleh Samsung, iaitu mereka telah memisahkan antara wallpaper dan juga Teams, yang mana sebelum ini One UI 1.0 mereka menyatukan wallpaper and Teams. Kemudian yang kedua pula adalah privacy dan juga location telah diletakkan ataupun dedikasi untuk butang mereka untuk anda lebih senang mengakses setting seperti ini, iaitu privacy dan juga location yang mana sebelum ini disatukan pada tetapan mereka. Pada tetapan setting ini juga kita akan bergerak kepada perubahan yang sedikit boleh dikatakan improvement ataupun penambahbaikan, iaitu pada device care, yang mana jika anda menekannya anda akan terus perasan yang mana mereka telah mengubah font dan juga graf yang mereka gunakan. Contohnya di sini, terdapat bateri dan juga jangka hayat yang telah digunakan. Kemudian storan yang mana tinggal berapa lagi yang anda telah gunakan, memori dan juga security telah diaktifkan ataupun tidak. Jika menekan pada bateri, anda dapat lihat di sini, jika anda ingin melihat kegunaan anda setiap hari,
anda boleh menekannya dan terdapat satu, boleh dikatakan satu graf yang baru ataupun sama seperti iPhone punya iOS 13 yang mana turut menggunakan graf yang sama. Dan jika anda dapat lihat di sini, anda boleh melihat berapa jam anda mengecas dan berapa jam anda gunakan, dan aplikasi yang telah anda gunakan sepanjang hari tersebut dengan lebih mudah, besar dan menyenangkan. Perubahan lain yang mereka telah lakukan adalah pada digital well-being ataupun parental control, yang mana mereka telah menyatukan dua fungsi ini kepada satu. Anda dapat lihat di sini, ini lebih mudah dan juga terdapat satu fungsi yang baru seperti focus mode, yang mana anda boleh setkan aplikasi yang anda gunakan ketika anda sedang fokus. Jadi di sini anda dapat lihat, anda boleh pilih aplikasi yang anda tentukan. Kemudian jika lihat pada me time juga terdapat pilihan yang sama, anda boleh memilih. Wind down juga masih ada pada digital well-being, yang mana akan menukar skrin anda kepada grey jika anda ingin gunakan ketika ingin sedang tidur ataupun ingin block segala notifikasi yang anda terima daripada mengganggu anda sedang tidur dan sebagainya. Dan anda boleh setkan jadual bila untuk anda aktifkan fungsi ini pada peranti anda. Seperti yang saya cakapkan tadi, terdapat satu gabungan yang baru iaitu parental control telah dibina pada digital well-being, yang mana anda boleh daftarkan supaya anda boleh mengetahui apa yang anak anda sedang lakukan menerusi peranti mereka dan halangan yang anda telah hadkan kepada mereka supaya tidak boleh mengakses halangan yang anda telah tetapkan pada peranti mereka. Perubahan kecil yang mereka turut lakukan adalah pada tetapan sound and vibration. Anda dapat lihat di sini, anda boleh menukar mood peranti anda sama ada bunyi, vibrate ataupun senyap. Jadi tetapi kami tidak rasakan anda akan gunakan fungsi ini pada tetapan, yang mana anda boleh menukarnya menerusi butang seperti ini, yang mana Samsung juga telah mengubah butang ini kepada boleh dikatakan sedikit besar apabila anda ingin menukar volume ataupun arah suara ini, yang mana sebelum ini tidak terdapat pada One UI 1.0, yang mana ini adalah perubahan yang sangat sedikit untuk anda perhatikan ataupun perasan sekalipun. Antara perubahan yang sedikit menarik bagi kami adalah cara Samsung menanyakan kepada anda ataupun membenarkan anda untuk mengakses, untuk memberikan mereka akses seperti location, memori dan sebagainya pada bahagian bawah, yang mana sebelum ini jika anda gunakan peranti Android yang lain, mereka telah meletakkan satu notification di bahagian tengah, yang mana Samsung pada peranti Samsung One UI 2.0 ini telah diletakkan pada bahagian bawah terhadap di mana-mana aplikasi yang anda gunakan seperti Instagram, Twitter dan sebagainya, yang mana bagi kami ini agak sama seperti yang ada pada peranti iOS 13 dan ke atas. Kemudian kita akan lihat perubahan yang telah dilakukan oleh Samsung terhadap aplikasi mereka. Contoh yang kami akan tunjukkan kepada anda di sini adalah aplikasi kamera, yang mana phone mereka telah ditukar, yang mana lebih halus dan juga lebih besar. Kemudian jika sebelum ini hanya terdapat boleh dikatakan pokok saja untuk mereka tunjukkan kepada anda untuk menggambarkan sebagai zoom, wide dan ultra wide dan sebagainya, tapi kali ini mereka telah menambah fungsi baru iaitu sama ada 2 kali zoom, 20 kali zoom, 10 kali zoom dan sebagainya. Anda hanya perlu menekan dengan lebih lama dan dengan mudah anda boleh tukar mengikut apa yang mereka telah tetapkan ataupun kamera itu dapat lakukan, sama ada 0.5 zoom di sini, 1.0, 2.0 dan juga 10 kali zoom hybrid yang mereka telah lakukan, yang mereka telah meletakkan pada lensa mereka ini. Kemudian jika anda perhatikan juga, tidak terdapat satu list yang panjang ataupun scroll yang panjang kerana mereka telah meletakkan folder more untuk mereka meletakkan seperti pro mode, panorama, food, night mode, super slow mode dan sebagainya dalam satu folder saja dengan lebih mudah dan lebih tersusun daripada sebelumnya. Juga terdapat Bixby Vision untuk anda akses seperti emoji dan sebagainya. Dan anda boleh customisekan fungsi-fungsi ini ataupun slot yang mereka telah letakkan ini mengikut cita rasa anda sendiri. Perubahan kecil yang mereka telah menambah pada aplikasi, contohnya di sini kami akan tunjukkan adalah My Files. Sebelum ini mereka tidak meletakkan aplikasi ataupun folder trash, yang mana jika anda terdelete ataupun terpadam gambar, video ataupun file, anda boleh retrieve ataupun mengambil balik di dalam trash, tetapi ini akan dibuang dalam masa tertentu. Jadi pastikan anda masih ingat berapa lama anda telah membuang aplikasi ataupun folder tersebut. Seterusnya adalah pada aplikasi kalender, yang mana Samsung telah meletakkan satu fungsi boleh dikatakan agak menyenangkan ataupun sedikit ceria dengan meletakkan stiker pada tarikh-tarikh anda ingin tentukan. Contohnya di sini, jika terdapat satu boleh dikatakan majlis hari jadi, akan ada letak kek. Kemudian jika anda ingin meletak contohnya di sini stiker lain, anda pergi kerja dan sebagainya, terdapat briefcase, yang mana benda ini agak kecil. Kemudian untuk anda mencari tarikh yang spesifik, contohnya ini lebih mudah dengan UI yang baru. Di sini anda boleh lihat tahunan
bulanan dan juga beberapa hari yang telah anda tekan apabila anda memilih tarikh tersebut. Kemudian perubahan terakhir yang kami boleh tunjukkan kepada anda di dalam aplikasi yang mereka sertakan ini adalah messaging app, yang mana sebelum ini anda pun sudah tahu anda boleh gunakan messaging app untuk menghantar MMS. Tetapi di sini Samsung telah meletakkan satu butang ataupun aplikasi kamera. Sebelum ini mereka hanya meletakkan viewfinder kamera pada bahagian bawah, tetapi kali ini jika anda menekan butang kamera, ia akan terus pergi kepada aplikasi penuh kamera tersebut. Tetapi walau bagaimanapun, mereka tidak menyertakan mode-mode seperti slow-mo, night mode dan sebagainya untuk ditangkap dan menghantar menerusi aplikasi messaging app yang kami tunjukkan kepada anda sekarang ini. Dengan ini anda boleh menghantar message dengan mudah sama ada ingin men-zoom, wide, ultra wide dan sebagainya. Jadi itu sahaja pembaharuan yang mereka telah lakukan pada versi terbaru One UI 2.0 ini. Adakah anda teruja? Adakah anda akan gunakan fungsi yang mereka telah ubah ini? Ataupun anda mungkin tidak akan perasan langsung ataupun gunakan langsung apa yang mereka telah olah pada versi asal One UI 1.0. Jadi itu sahaja dahulu pembaharuan yang dapat kami tunjukkan kepada anda One UI 2.0 ini. Seperti biasa, like, share dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.